So kita nak belajar cara buka peti besi. So first safe box dari factory punya 10, 20, 30. So kita ikut first step is 10. Kita pusing 4 kali lawan arah jam. So mesti start dari kosong, baru kita boleh kira. Start dari kosong, okay? 10, 1, 10, 2, 10, 3, 10, 4. And second step, kita nombor 20, 3 kali ikut arah jam. So, ikut arah jam dia. 20 kali. 22 kali. 23 kali. Okay, step ketiga pula. Nombor 30 lawan arah jam 2 kali. 1, 2. Mesti tepat ya, kali kedua. And then step keempat pula, pusing sampai dia stop, ikut arah jam. Okay.